Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung lagi episod kita pada kali ini untuk meneruskan perjuangan Adam mencari anak dia yang hilang. Episod yang lepas kita dah pergi melawat sekolah dia yang dia suspek dekat sekolah tu. Abang dia pergi ke sekolah tu tapi malangnya tak ada, kita tak jumpa anak dia dekat situ. Lepas tu clue membawa kita kepada hospital. Kita dah pergi ke hospital juga. Kita baru separuh selesai. So hari ni kita sambung dekat hospital. Let's go. Hari ke-14. Aha, dia memang macam tu. Kalau kita tutup je, dia mesti start pada hari ke-14 tu. So betul lah. Semalam dekat hospital kita dapat balik barang-barang ni. So hari ni malam ni kita nak pergi ke hospital lagi. It's rather chilly inside, we should think about heating. Oh dah sejuk dah. Ni tambah satu Celsius. So tambah satu, dia sejuk tapi should be okay. Kita tambahlah satu kot. Celsius tambah satu. Dekat beku dah ni. Kalau kita duduk kat dekat sini 17 pun dah sejuk gila aircon kan. Ni tambah 2. Okey lah. So kita makan dulu. Kita dah ada buat makanan sikit. Kita makan dulu. Lepas makan kita dengar radio. Okey, start daripada awal. Temperature memang makin sejuk. Some of our listeners report that the military has been committed act of violence towards civilian. Dia kata ada orang dengar, ada pendengar radio ni report askar buat violence dekat orang awam, buat keganasan. Mungkin kasar kot maksud dia kan. Yang baru, only 1 week remain to the start of planned international peacekeeping operation. The whole government is holding event. Ada seminggu lagi. Ada nak jalan ke peacekeeping operation dekat bandar ni. So kita nak kena cari Emilia ni. Alright. Kita tengok perangkap ni tak ada, masih belum settle. Makan dah, tinggal tired je. So so kita nak cari, kita tired, kita nak cari kita nak rehat je lah. Apa lagi boleh buat? Dekat hospital tadi tu ada grated kan. So yang ni boleh tak kita nak buat handsaw? Tak boleh, kena upgrade. Cukup tak barang kita? Satu ada 60, 30, 31, 15. Okey cukup. Kita upgrade lah. Alah, tak tahu nak buat apa ni. Dah kita upgrade dulu. Lepas tu kita boleh buka handsaw tu. Mana tahu jumpa barang yang elok ke. Tak ingat lah, dekat hospital ke dekat sekolah dia. Tapi tak apalah, kita nak pergi hospital, kita tengok kat hospital dulu. Nanti kalau kita ada masa lebih atau apa-apa, kita patah balik, kita cari balik dekat bangunan-bangunan yang lain tu. Okay, setakat ni apa yang kita nak ada. Alright, siap dah. Boleh buat topi. Tapi dia nak apa ni? Damage helmet. Yang ni shotgun, broken shotgun. Pistol, broken pistol. Okay, so kita nak saw blade. Saw blade ni pakai part. Yang ni tak pakai part. Yang ni pakai part. Pistol ni pun pakai part. Tapi pistol dengan machine gun kita ada lagi. So kita buat saw blade je lah. Walah, dua kot. Dua should be okay kot. Crowbar kita, crowbar okay lagi.
Siap satu. Tinggal lagi satu. Ha, kita bakar satu ni. Heater ni jadi tambah empat. Tambah empat. Okey lah. Kan? So, makanan pun dah makan. Sorry. Daripada bazir masa tu, baik kita masak dulu. Masak dulu dah. Jangan tidur lagi. Buku ada dua. Bolehlah pakai buku lah. Buku pun tak ada guna lagi setakat ni. Siap satu. Fuel. Fuel untuk masak. Bahan bakar lah, bahan bakar. So kita masak. Dapat dua, empat. Jimat. Satu daging tikus. Dapat dua makanan. Boleh hidup untuk dua hari. Okay. Dah siap. Esok makan hari ni. Tidur dulu. Let's go. Tidur dah. Tunggu apa lagi? Adam. Tidak. Andy. Alright. Adam okay je. Dia depressed je. So kita nak pergi balik dekat. Kita nak pergi balik dekat City Hospital. There might be still some clues. Let's go. So, kita bawa handsaw ni. Kalau bawa dua, oh boleh. Boleh bawa dua. Dia makan satu ruang je jimat. Kita bawa ni satu. Bawa lah shower satu. Lain, okay. Let's go. Mana? Oh ni ni ni. Ini. Ini ada pagar. Kerak dam. Memanglah. Memanglah good thing. Kita dah plan dah sebab kita dah datang dah tadi. Apalah dia ni. Lupalah tu. Ya. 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 Siap. Buka tengok apa ya. Apa? Dapat broken shotgun. Boleh buat shotgun. Yuhuu. Banyaknya barang. Atas ni tadi dah buka ke belum? Ada apa tak atas ni? Ni boleh naik atas? Tak boleh. Ni tadi? Ambil dalam, turun bawah. Ni barang tua ni, malah nak kacau. Yang ni orang tidur ni boleh ambil kot. Ambil. Ni pun tidur, ni tak ada orang. Ambil. Sebab tadi kita dah loot banyak barang kan. Ni kita nak selesaikan je. Tapi kalau tak muat, tinggal balik. Aduh. Ui, satu lagi. Ish, ada lagi kat ni. Kita tinggal kat sini lah. Ni tinggal. Tinggal. Kayu pun tinggal sebab kat rumah ada almari. Saja dulu. Nanti kalau nak balik lalu sini kita boleh singgah balik. Naik atas. Ni dah belum? Ni barang orang punya ke? Tak ada orang. Ni tak ada orang boleh ambil. Hei. Tutup. Your passion no. Dia datang tak? Ah, dia tak datang. Ambil. Penuh. Barang penuh. Makanan. Tinggal kayu ambil makanan.
Cigarette pun tak nak. Okay, ni apa ni? Hoodie. Looks familiar. There's hoodie on the bed. Oh, dia ada nampak hoodie. Sama macam Amelia pakai. Jesse tanya perempuan tu, ni hoodie siapa punya ni? Excuse me. Hello. Ni hoodie anak saya. Awak ambil kat mana? Dapat daripada nurse. Tanya nurse kalau tak percaya. Oh, sejuk dari sini. Tolong bagi saya simpan hoodie ni. Saya lemah. Saya sejuk. Infection boleh bunuh saya. Tak boleh. Ini barang Amelia. Kena ambil. Tak boleh tinggal. Barang Amelia. Aduh. Tapi kesian juga kat dia kan. Tak apalah, nak buat macam mana, terpaksa. Atas dulu, nanti kita tanya Nes. Nes kat bawah tu kan. Oh, bandage dah ada. Tak nak lagi. Sekejap. Komponen tadi tu. Tanya. I got an eye. I'm looking for... Percaya anak saya, awak nampak tak? Biar saya teka. Ini excuse nak pergi. Saya minta maaf. Saya minta tolong. Anak saya sakit. Tolong saya. Oh, saya tak percaya. Awak bukan orang pertama yang nak lari daripada city ni. Menyamar. Saya boleh beritahu ada darah dekat tangan awak tu. Jangan cuba apa-apa. Dia tak percaya kat kita lah, geng. Alamak, lemak ni barang dia. Tak boleh naik lah situ. Atas ni boleh naik tak? Oh, atas tak boleh naik. Sini? Tak boleh pergi ke, bang? Loh, tak boleh pergi. Dia tak nak masalah. Ni apa? Ish. 3.20 dah. Jom. Jumpa Nes. Perempuan tu tak cakap. Budi ni awak yang bagi, betul ke? Anak saya punya ni. Oh, we had some children here. Maybe Dr. Jeffino could help you, but last night it was taken by sir. Askar ambil pula doktor tu. Awak tahu tak? Askar pergi mana? Doktor tu. Mungkin saya tinggal dekat depan tu tahu. Awak tanya dia, okey? Okey. Jom. 420. Tanya syarikat tiga. Berhenti. 4.30 dah. Jam pun dah berbunyi. Okey, cepat. Saya dengar awak tahu doktor tu dia ambil ke mana. Siapa beritahu? Apa connection awak dengan dia? Saya cari anak saya, anak perempuan saya. Dia tahu tu. Mungkin doktor tu tak boleh bercakap. Saya pun rasa askar tu tak bagi. Doktor tu bercakap. Tapi saya tengok awak ni desperate. Try cari dekat store mainan berdekatan. Orang people are taken there for integration. Saya takkan pergi sana kalau saya jadi awak. Itu bunuh diri tu. Okay, siap. Ujus lah. It is getting very cool.
Okay, start balik. Toy Store. Ready? 1, 2, 3. Alright. Okay, let's go. I don't see any soldier yet. So tak nampak lagi. Sekarang ni ambil semua. So datang sini. So dia ada basement 1, 2, basement 2, ada ground 1, 2, 3. Okay, ada askar. Ada askar ni. Wrap it up quickly. I'm getting hungry. It won't take long now. Okay, ada seorang, dua orang. To finish the job, you can add on oxygen. Oh, seorang turun bawah, seorang naik atas. Okay, no worries, have fun. So, dua orang je ke? Sentry over at the same time. Turun bawah. So dia dah tutup. Dia naik atas. Lari, tutup. Memang kalau dia datang ni kena tembak ni. Oh, dia tak datang. It's my imagination. Okay. Dia pusing je, kita tembak. Okay. Right, 1, 2, 3, now habis mati.
Yeah. Ada lagi? Tiga orang kot. Huh. Habis. Weh, ada tiga orang. Antuklah. Weh, ada tiga orang bang. Ada lagi? Ambil. Ambil semua. 17 peluru. Kau dua. Selamat. Selamat kita. Risau. Orang ni apa? On the pile of document that's not from the headquarters. Orang ada nota daripada headquarters. The insurgent will be trying to flee the city via the humanitarian corridor. They will be trying to pass for civilian. Parents with children, don't get fooled. Deal with them accordingly. Ha, dia kata mungkin rebel ni, buat penentang ni akan keluar daripada kawasan ni menggunakan humanitarian corridor. So askar ni tahu. Mungkin ada yang menyamar. Jangan tertipu, dia kata. Ha, bahaya betul. Oh, bawah ni ada seorang lagi. Mungkin orang ni yang doktor ni kot. Mungkin doktor kat bawah ni. Kita tengok. Buka cepat. 2.40 lah. Ambil ubat, ambil. Bawah tak ada. Ha, tu doktor. Cakap doktor dulu. Jangan sakitkan saya. Relax, awak selamat. Anak perempuan saya Amelia was brought to your hospital. Where is she now? Mana dia? Thank you. I thought I was done for. I don't remember anything. They keep me here so long. Oh, diorang simpan saya kat sini lama sangat. Was she taken to the humanitarian corridor? Probably. I saw most of my patient there. Where is it? Tell me. The old church. You should go to the old church. I see. Semua orang pergi ke sana, dia kata. Doktor ni kata semua orang pergi ke sana. Alamak. Kita pisau. Pisau kita tak nak lah. Pisau kita tak nak. Kita ambil air dulu. Memang kita perlukan air. Alright. So pukul 4. Tadi dah. Atas ni tak tengok lagi. Mati askar yang jahat ni. Tak tahulah siapa yang jahat. Kita tengok sini. Alamak. Amir ni lari sini. Tengok apa yang ada. Oh, tak ada apa. Tapi kalau kita langgar pukul 5 pun okey kot. Balik lambat sikit sebab tak ada apa. Kita pun sehat je ni. Yelah, baliklah. There is the doctor. Okay. Hari ke 16. Dah jumpa doktor dah. Tapi doktor tu tak tahu kat mana Amelia. Alamak. Kita dirompak lagi. Ada orang curi barang kita. Habis sayur. 3 sayur dia kena curi. Ish. Habis sayur. Aduh. Habis sayur. I managed to save the doctor from those murderers. And he told me to talk to Father Dame at the church. He knows where Amelia is. And soon we'll be together again. Kan? Alright. Gang, hari ni planning kita. Malam ni kita nak pergi dekat old church tu. Sebab barang kita pun nampak macam dah okay. If Amelia has not left the city, she must be at the church. Ha, kalau Amelia masih ada lagi, dia mungkin berada dekat church tu. So, makanan kita pun tak ada lagi.
kita makan dulu. Slightly wounded. Oh, Adam slightly wounded. Adam sakit. Adam cedera. Mungkin malam ni kita nak pergi sana. Mana mungkin, bukan mungkin, memang kita pergi ke sana. Sebab hari ni kita dah tak ada apa nak buat dah. Barang kita pun semua okay. The army boost over the radio that they destroy against smuggling people out of the city by boat. Army tentera ni dah serang orang yang smuggle, seluduk orang. Only 1 week. Satu minggu lagi peacekeeping operation nak sampai. So winter, masih lagi winter. Okay, itu saja yang kita dapat daripada daripada radio. Walaupun dah api masih terbakar, tapi masih 0 degree tau. Memang sejuk ni. Kalau sejuk gila-gila ni, bukan main-main. Adam very tired dengan slightly wounded. So kita balut dulu Adam, kita rawat dulu dia punya wounded tu. Everything point to the church. Alright. Kita ada berapa? Kita ada 2. Masih elok. Lockpick pun ada crowbar. Kita nak buat shotgun tak? Peluru kita ada berapa? Peluru shotgun sama ke tak sama? Gunpowder, shell casing, broken shotgun. Ammunition. Okey lah, tak apalah. Tak payahlah buat shotgun. Kita rehat. Adam ni penat ni. 1:20. Esok refer tadi tu. Sangat bagus. Sekejap je meninggal. So kita dah pergi kat sini. Caution advice. Sini tak ada caution advice. So mungkin tak ada orang. Old church, a small old church near the outskirt of Pogren. Dekat tepi, dekat outskirt, dekat tepi sekitar lah kot, dekat tepi bandar Pogren ni. Apparently the gathering point for those willing to use a monitoring corridor was emily evacuated or is still there. I have to find out. Tempat ni digunakan untuk siapa-siapa civilian yang nak pergi laluan kemanusiaan tu untuk berkumpul. Dia kumpul sini dulu baru pergi sana. So Emilia ada ke belum? Masih ada ke ataupun dah pergi sana? So check it out. Let's go. Kita bawa ni 2. Kita bawa crowbar, kita bawa shovel. Senjata tak perlu. Pistol tak perlu sebab dia kata tak ada masalah hari kan. Alright. Okay, kita pakai shovel pun okay. Shovel. So many bodies. Are they the people who come here from the military corridor? Ooh. A 7 shot in the back of the head. It's clearly a execution. Dia kena execution. Nampak? Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Weh, ramai betul. More bodies. Someone run up. There's people and blood. Ini pembahan beramai-ramai. Dia cakap ada orang kumpulkan civilian ni dan tembak dia. Ni orang baik ke jahat ni? Macam orang baik. Tapi kita standby lah shower kan. Kita tanya, excuse me father. Yang jaga church ni. Tell me, ada tak Emilia? He didn't. Thank goodness. Is she here? Emilia ada kat sini ke? She is. You can go to her. My prayer are with her. Awak boleh pergi kepada dia. Doa saya bersama dia. Apa maksud dia ni? Ini ramai ni. Semua orang sakit. Hey, will you, we will help you. You are gonna be okay.
Alright, thank God. If you get worse, I will be here to help you. Oh, dia boleh balut kita juga. Belakang ni ada apa? Tak ada apa. So tu je chest. Tak ada apa pun. Oh, dia flashback. Adam flashback. She's getting worse by the minute. Tolong jangan mati. Oh, Adam ingat balik. Adam lah yang bawa anak dia. Adam dah ingat dah. Oh, dia yang bawa anak dia. Dia lupa ke masa dia terlelap tu kan? Hari ketiga, hari keempat. Oh my god, I think I remember. Adam teringat balik. Oh, dia yang cari medical dekat farmasi abang dia, Adam. Oh, dia dah try dah. Adam dah try selamatkan anak dia. Lepas tu dia nak jumpa doktor. Mungkin Adam ke yang bunuh abang dia? Alamak. Wish the short term memory loss. Dia jumpa doktor lah. Patut doktor tu cakap dia pernah tengok. Bukan doktor cakap, ada orang pernah tengok dia. Dia cakap, eh, besar bom, bawa perasan. Bom tak meletup, besar ni. You are too late. Awak terlewat, Dam. Lewat, Dam. Kesian gila kat Adam. Dia lupa rupanya. Dia bawa anak dia datang sini. Oh, anak dia dah meninggal dah. Dia lupa. Dia duk ulang-ulang benda yang sama sebelum ni. Oh, kita lah tertipu. Aduh, Adam. Saya promise saya gagal. Father promise. Adam promise. You have learned the truth about Amelia Fate. So kita tengok cutscene dia. Hari pertama Civil War. Hari kedua, bagi ubat kat Amelia. Hari ketiga, ni abang dia datang ni. A ticket out of here. Jadi marah abang dia tu kan. Hari keempat ni, Amelia hilang ni. Dia lupa ni. I woke up and Amelia was gone. Hari kelima, dia jumpa abang dia meninggal tu. Rupanya dia lah yang ni. Rasanya dia dah tu. Hari ketujuh, hari keenam tidur je. Hari ketujuh serang askar tu. Dia ambil senjata. Hari ke-12 bagi makanan tu. Tiga, daging tikus. Hari ke-14 ambil balik hoodie pada perempuan dekat hospital tu. Hari ke-15, kita tak layan pun orang yang datang nak trade tu. Kita nak cepat tu. Hari ke-15 juga, malam tu kita serang askar lagi. Hari ke-15, kita selamatkan doktor tu dekat bawah tanah. Dan seterusnya. Well, itu saja guys. Game The War of Mine.
chapter 1 should be, bukan chapter 1 lah, story dia Father Promise. Ah, macam tu. Adam promise lah, Adam promise kepada Emilia dia akan selamatkan Emilia, tapi dia gagal. In fact, hari ketiga dia dah lupa dah. Dia bangun tengok Emilia tak ada, dia dah lupa dah sebab dia stres sangat. Okay gang, selesai siri kita pada kali ini, Father Promise, This War of Mine. So, korang, kalau korang suka video ini, korang suka channel ini, korang jangan lupa tekan butang like, subscribe dan tekan lonceng. See ya.